Okey. Okey Uncle. Okey. Okey. Okey, nak lagu apa lagi? Cuba. Kita tunaikan minat. Kita dah lama di sini. Kita ada lagi sampai jam lagi setengah jam dekat sini. Okey, okey. Saya cuba. Boleh lagu macam ni? Buat lagu aja tu. Siapa request? Uncle, Uncle. Okey, boleh tak kita main lagu slow? Sarki jo sazivo dire dire lambat kaedah pagal huar me.